Okay, Assalamualaikum. Hari ini Aina masih lagi bersama dengan Fifi dalam My Campus Radio. So, hari ini hari Senin, 25 April 2016. So, harap hari ini korang semua jangan mandi-mandi blues. Especially untuk student-student campus dan juga pekerja-pekerja swasta dan juga awam. So, hari ini topik Fifi, saya akan beritahu pasal what happening KL dan juga event-event untuk recap sepanjang Sabtu dan juga Ahad hari itu. So kalau korang yang baru saja mendengarkan kami, sebenarnya Aina sedang mendengar My Campus Radio dalam show Canteen. So Fifi akan bersiaran pada 11.30 pagi sampai pukul 2 petang nanti. So kepada yang masih lagi belum mendownload apps kami, korang boleh download apps kami di Google Store. Just type My Campus Radio. Dan juga kalau ada komen-komen, korang boleh singgah dekat Facebook kami di My Campus Radio dan juga tweet kami di Twitter, okay? So topik hari ni pasal event dan juga recaps event-event yang korang dah pergi. Kalau korang ada event yang Fi tak sebutkan tapi korang nak share, korang boleh share dekat Facebook, okay? So sebelum tu, kalau tadi kita dah dengarkan lagu daripada Plug of Happiness, oh lepas kan? Kejap lagi Fi nak pasangkan lagu special untuk korang. Tapi Fi nak bacakan dulu berita hari ni. Yang ini berita campus, iaitu Yan Chi graduan paling tua di UTM. Kalau korang nak tahu, usia bukan penghalang okay, untuk belajar. Itu yang yang dibuktikan oleh Kok Yan Chi, 78 tahun, apabila mencatat sejarah tersendiri menjadi graduan paling tua pernah dilahirkan di Universiti Teknologi Malaysia UTM. Apabila beliau menerima ijazah sarjana muda kejuruteraan elektrik pada majlis convocation UTM ke-56 hari ini. Sebenarnya Yan Chi ni merupakan seorang guru tuition sambilan dan mengambil masa kira-kira 8 tahun okay, untuk menamatkan pengajian secara separuh masa di sekolah profesional dan pendidikan berterusan di UTM, UTM Space di Ibu Negara. So kalau korang nak baca lebih lanjut lagi berita pasal Yan Chi graduan paling muda UTM, korang boleh check dekat utusan.com.my. So bercakap pasal topik hari ni, what happening in KL, hari ni Fi nak kongsikan pasal Changkat KL. So kalau nak dengar apa yang ada kat Changkat, korang kena stay tune, okay? So dengarkan dulu lagu daripada Mannequins, Halusinasi Minda. Okay, tu tadi lagu daripada Jimmy Cliff, Ruby Soho. So kepada yang baru saja mendengarkan kami, Anda senang mendengar My Campus Radio dalam show Canteen hari ni. So hari ni hari Senin, jangan mandi-mandi blues. Korang kena ceria-ceria sikit hari ni, sebab hari ni Fi akan kongsikan tempat happening in KL. Kalau korang pernah dengar Changkat Bukit Bintang, tu antara tempat yang happening kat KL lah. So yang first Fi nak kongsikan Havana. Ini Havana Changkat Bukit Bintang. Kalau korang yang baru first time dengar, Bukit Bintang ni memang dekat tengah-tengah town, orang cakap in the heart of the city. So antara yang famous dekat tempat tu adalah Havana Bar and Grill, di mana kat sini memang banyak pengunjung yang memang akan lepak, makan, menari. Dan sebenarnya dia dah lebih daripada 20 tahun tempat ni. Kalau siapa yang suka catching up dengan friend untuk celebration, tengok bola ke apa, ini adalah salah satu tempat dia. Sebab Havana, dia merupakan sponsor untuk the Malaysian Warrior Australia Rules Football Club dan juga the Orang Ear Kelip Football Club Malaysia. So korang boleh check out Havana Bukit Bintang, sebab korang boleh makan, korang boleh lepak, korang boleh main pool, korang boleh cicit-cicit dengan kawan-kawan korang, okay? Sebab dia ada belah atas dengan belah bawah, so korang boleh pilih sama ada korang nak lepak belah bawah untuk lebih santai. Korang boleh tengok bola, korang boleh lepak hangout. Tapi belah atas kadang-kadang ada live band dan juga ada some event yang akan berlaku kat sana. So korang boleh pilih mana satu korang nak lepak, okay? So itu antara hotspot yang happening kat KL yang korang boleh check it out nanti. Tapi sekarang ni Fi nak kongsikan satu berita. Yang ni Fi baca dekat harianmetro.com.my. Itu hujan batu sebesar bola golf. Ini berlaku dekat Yangon. Ribut yang menghasilkan hujan batu besar sebola golf di seluruh Myanmar membunuh sekurang-kurangnya 8 orang sejak beberapa hari lalu.
selain menyebabkan kerosakan pada pagoda dan ribuan bangunan. Suri buat mengejut itu melanda 5 negeri pada Jumaat dan Sabtu lepas. Berminggu-minggu, negara itu menghadapi suhu panas melampau yang mencecah 40 darjah Celsius. So, apa yang kami tahu sekarang, 8 terbunuh dan 7,500 rumah musnah sepanjang waktu tu. So, kalau korang nak baca lebih lanjut lagi tentang hujan batu sebesar bola golf ni, korang boleh check dekat www.harametro.com.my. So, kepada pendengar yang sedang mendengarkan kami di www.mycampusradio.com, anda sebenarnya boleh download apps kami di Google Store. Just type My Campus Radio dan dia free je, okay? So, tu antara topik kita iaitu happening KL. Fee dah kongsikan Havana Club. Tapi Fee nak buat recap sikit tentang event yang berlaku antara Sabtu dan juga Ahad. Kalau you guys tak tahu, sebenarnya antara hari Sabtu dan juga Ahad tu, dekat KL saja ada lebih 12 event, okay? Kalau korang yang sempat pergi semua tu, korang memang terror. Tapi macam Fee sendiri, Fee sempat pergi 3 event je. So antara event yang berlaku pada hari Sabtu hari tu, pukul 10.30 pagi sebenarnya dah start dah. 10.30 pagi dah ada Undiscovered Street Tour, iaitu persembahan daripada sekumpulan orang gila, Herda Anshira, Radio Island, Temji dan juga Combat. Ni special guest The Big Rim. Yang ni berlaku dekat Jain Gombak pukul 10.30 pagi. Tapi sorry guys, Fee tak dapat datang time tu. And then petang tu pula sebenarnya dekat Pabika, start pada pukul 2 petang sampai pukul 9 malam, berlakunya Muzika Pabika. Yang ni kalau siapa-siapa yang tak pernah dengar, actually korang dah terlepas. Yang ni adalah second time. Last dia buat asyik Fee dalam bulan 1 atau bulan 2. Yang tu pun tempat yang sama di Black Box Pabika. Dia mengadakan Muzika Pabika, iaitu diorang menjual vinyl-vinyl ataupun piring hitam lama dan juga kaset-kaset, CD, ada merchandise, ada macam-macam lah barang-barang yang rare, 50-an, 60-an, 70-an punya barang, korang boleh check kat situ. Dan juga ada magazine-magazine, buku, apa lagi Fee nampak? Banyak sebenarnya. Dan yang paling best, sepanjang event terbelaku, ada DJ yang sedang spin lagu-lagu klasik yang ada kat situ. Contohnya seperti DJ Larry White, Victor G, Lady, Siti Selecta, Zez's Loverseat, Kubika dan juga JK. So korang yang dah terlepas tu tak apa, jangan risau, korang boleh check website Muzika Pabika ataupun korang boleh follow dekat Facebook diorang. Korang boleh check kat mana nak dapatkan lagi vinyl-vinyl dan juga kaset-kaset lama ni kan. So tu baru berapa event Fee kongsi? Baru 2 event. Ada lagi 10 to go. So korang kena tunggu. Dengarkan dulu lagu daripada Red Hot Chili Peppers. So terima kasih kerana masih lagi bersama dengan Fifi dalam show kantin. So hari ni Fee sorang-sorang je. Fun tak ada. Haha, Fee ke konti hari ni. Tapi okay, topik hari ni happening in KL. Fee akan kongsikan antara tempat yang happening yang ada dekat Changkat. Kalau tadi video kongsikan salah satunya Havana. Havana ni terkenal untuk kalau korang nak lepak tengok spot rugby. Kalau macam bulan 2 hari tu memang diorang selalu pasang rugby. Tapi sekarang Fee tak tahu apa diorang pasang. Korang boleh check it out dekat dia punya website, iaitu havana.com. Dan tempat kedua yang ada dekat Changkat adalah Pisco Bar. Okay, Pisco Bar ni opposite dengan Last KL. Along Jalan Mesui, Pisco Bar ni dia 2 tingkat. Okay, dia boleh memuatkan lebih 250 orang party goers macam you guys semua. So korang yang suka outstanding cocktail dengan live music performance, korang boleh dancing all night long dekat sini. Sebab dia memang ada the best DJs in town. Dia memang full service bar. And then setiap floor memang, orang cakap dia memang ada service yang terbaik untuk korang semua. So korang boleh check it out, Pisco Bar. Dia buka setiap hari Selasa, Khamis dan juga Ahad. Tapi berlainan timing, so korang kena check dekat website, okay? Tu antara happening bar yang ada dekat Changkat KL.
So korang boleh check. Dan Fi nak kongsi balik recap kita untuk event yang berlaku sepanjang Sabtu dan juga Ahad. Kalau tadi Fi dah kongsikan di Musica Publica, and then Fi dah kongsikan juga performance daripada SOG dan juga Radio Island dekat Gombak. Dan Fi nak kongsikan juga pada hari Sabtu sebenarnya dekat MCPA Hall. Kat situ juga ada event iaitu Rock for Freedom. Kalau siapa yang tertinggal lah, korang memang rugi sebab banyak gila band-band yang perform time tu. Okay, kalau hari Sabtu tu sebenarnya ada lebih daripada 8 band yang perform, tak silap Fi. Antaranya ada Gahana Sekar Cinta, ada Madam, ada Kotal. Dan sebenarnya Rock for Freedom ni memang orang cakap siapa yang nakkan suara, suara untuk kebebasan, ni adalah tempat dia. Sebab selain daripada konsert yang diperform oleh Republic of Brickfield, Madeline, Kappa, Dudum Tak, Second Comeback, Masaki Konspirasi, sebenarnya pada hari Sabtu tu diorang buat konsert, tapi hari Ahad tu diorang buat talk. So suara kebebasan daripada punk rock dan juga ada ahli-ahli panel yang lain. So event ni berlangsung selama 2 hari di MCPA Hall. Itu antara event yang berlaku pada hari Sabtu. Dan juga sebenarnya kalau korang yang tak tahu, hari Sabtu tu juga dekat Universiti Malaya, macam biasa Modern Flashback Exhibition, kali ni Northern Soul Weekender. Korang terlepas lah kalau siapa yang tak pernah tengok Northern Soul punya filem. Diorang dah tayangkan hari tu, dan juga filem Quadrophenia. Yang ni best. Ni semua cerita pasal moods. Ni rugilah korang siapa yang tak datang. Tapi kalau korang still lagi nak tengok exhibition tu, still berlangsung lagi sampai 28 hari bulan ni di Universiti Malaya. Okay, tu antara event yang berlaku Saturday dan juga Sunday. Dan kalau tadi Fi dah kongsikan happening in KL iaitu Pisco Bar, kejap lagi Fi akan kongsikan lagi satu tempat. Yang ni memang siapa layan jazz, ni tempat korang untuk lepak. Okay, tapi dengarkan dulu lagu yang... Okay, tu tadi lagu daripada Johnny Comes Lately, Agent of Chaos. Kalau korang yang tak berkesempatan hari tu, sebenarnya pada 23 hari bulan, pada hari Sabtu, Johnny Comes Lately telah pun buat launch party, iaitu untuk album Kemana Kita dekat Drum Asia Studio Hartamas. So antara band special guest yang ada adalah Iman Slick, Club Club Adventure, Dum Dum Tak, dan juga performance daripada Johnny Comes Lately sendiri. So congratulations guys untuk ever launching. So lepas ni diorang akan buat tour, korang boleh follow diorang punya Facebook ataupun Instagram dan juga Twitter. Okay, so itu apa yang berlaku pada hari Sabtu, event yang berlaku pada hari Sabtu. Tadi Fi dah kongsikan MCPA Rock for Freedom, kita ada Musica Publica, kita ada Johnny Comes Lately punya launch party, and then kita ada apa lagi? Dan lagi satu sebenarnya, di No Black Tie ada tribute to David Bowie. Yang ini performs daripada Fox Law, Joy Noi, Diamond dan juga Dogs. Okay, kepada yang ini sebenarnya berkaitan dengan kita punya topik hari ni. Ini antara happening, tempat happening yang ada dekat Changkat, iaitu No Black Tie. So No Black Tie ni sebenarnya dia adalah jazz bar di mana memang kebanyakan musician akan perform kat sini. And then Bunny dah lebih berusia 14 tahun. Dia memang relax, orang cakap respectful crowd. Dia memang kalau korang lepak kat sini, dia memang very casual. And then dia punya performance yang ada kat sana pun not bad, memang best. So dia ada entertainment wise, besides dia jazz performance, dia ada live band that play Brazilian beats to classic, and then banyak juga performance lain yang ada. Kalau korang yang tak pernah rasa macam mana duduk dekat dalam
Dewan Filharmonik Petronas dekat KLCC tu, yang Filharmonik Concert Hall tu, korang boleh lepak kat sini. Ada lebih kurang dia punya feel dia. Noblet Test sebenarnya, memang kalau korang masuk dalam dia punya kawasan ni, memang everything is wooden, kayu. Memang cakap stylish lah dalam dia. So korang boleh lepak makan sambil dengarkan performance-performance yang ada. So setiap minggu akan ada performance yang berlainan. So korang boleh check No Black Tie, korang boleh cari Facebook diorang, ataupun korang boleh check dia dekat magazine Kuala Lumpur ni. Dia akan bagi tahu detail pukul berapa dia buka dan pukul hari apa yang dia tutup. So biasanya hari Ahad, setiap hari Ahad memang dia tutup lah. So kalau tadi Fida beritahu yang Johnny Come Dexley dah launch album terbaru, Kemana Kita, mari kita dengarkan dulu lagu daripada diorang, iaitu Johnny Comes Lately for Migna. Hadir di My Campus Radio, jom berubah bersama. Okay, itu tadi lagu daripada Bill Musa, The Beach. Okay, kalau tadi Fida kongsikan antara event-event yang berlaku sepanjang weekend hari itu, dan juga antara happening tempat di KL, iaitu di Cangkat Bukit Bintang. Ini Fida nak kongsikan pula lagi satu tempat, iaitu Reggae Bar, yang ni dekat Cangkat Bukit Bintang juga. Kalau korang pergi, tempat ni memang orang cakap dia Jamaican, still present lah. Maknanya kalau korang masuk tu memang korang rasa macam dekat ala-ala Jamaican gitu. So korang boleh lepak makan kat sini, korang boleh lepak minum, korang boleh lepak all night long, sebab lagu-lagu yang kat sana tu memang classy. Contohnya macam lagu-lagu Bob Marley, so memang orang cakap release lah kalau korang lepak kat sini, okay? So korang boleh check it out, tempat ni di Reggae Club Bukit Bintang, Cangkat. Okay, terutama tempat dia Reggae Bar. Tapi sebelum tu Fee nak kongsikan berita daripada Berita Harian. Yang tadi Fee ada baca, sekumpulan 13 rakan termasuk 5 wanita tersesat ketika mendaki Bukit Kutu di sini. Tapi diorang berjaya diselamatkan selepas 12 jam tidak menemui jalan keluar. Ketua Balai Bomber dan Penyelamat Kuala Kubu Baru, iaitu penguasa bomber Kamil Hamdan, berkata pihaknya menerima panggilan kecemasan daripada seorang anggota kumpulan itu kira-kira jam 7 malam. So korang kalau nak pergi orang cakap mendaki bukit hujung-hujung minggu tu boleh, tapi kena berhati-hati, okay? Make sure korang tahu jalan keluar, jalan macam mana nak masuk. So berita tu korang boleh baca dekat beritaharian.com.my. Okay, kalau tadi antara event yang Fida kongsikan, tapi tadi juga Fida pasang lagu daripada The Rudin. Kalau korang perasan, lagu Palsu dan juga Rosita, actually diorang telah adakan rock band showcase dekat Panvia Studio PJ, itu semalam. Antara band yang perform ada Bliss, ada The Alif, ada Doctory, The Rudin, Modern Scape, MTA, Set Me Free, Bima Sakti, Ocean Light, Typhoon of Baghdad. Yang ini memang ramai yang info bagi Taufi, memang event ni best, memang semua rock habis. So rugi korang yang tak datang hari tu. Itu yang berlaku dekat Panvia Studio. Tapi sebenarnya ada lagi satu, iaitu di KL Live, Urban Escape. Korang kalau tak pergi ni memang rugilah hari semalam, sebab hujan dengan bittersweet perform. Memang kau-kau yang cakap KL Live tu memang penuh, okay? Tu orang cakap sebab dah lama tak tengok hujan dengan bittersweet on the stage sekali. So semalam siapa yang pergi tu, korang memang sangat untung, sebab semua lagu-lagu baru bittersweet dia play, dan hujan juga perform dia memang sangat awesome. Tu yang berlaku dekat KL Live semalam. So kalau korang yang belum download lagi apps kami, tolonglah download apps kami. Korang boleh check dekat Play Store ataupun dengarkan terus kami di www.mycampusradio.com. Okay, so sebelum tu dengarkan dulu lagu Jelita daripada Kyoto Protocol. Okay, tu tadi lagu daripada Salam Music dan juga Ultimate, Bangkit. Okay, kalau korang yang baru saja mendengarkan kami, korang sebenarnya boleh terus mendengarkan kami di www.mycampusradio.com, ataupun yang belum mendownload apps kami,
korang boleh download apps kami di Google Play Store. Just free saja, korang just type My Campus Radio, okay? Jangan lupa check out kita punya website. Sebenarnya banyak info-info dan juga blog-blog terbaru yang telah dimuat naikkan ke dalam website tu, so korang boleh check nanti. Tapi sekarang ni Fi nak kongsikan sikit, kalau pecinta-pecinta filem tanah air, korang masih tengah tertunggu-tunggu sebenarnya filem terbaru, iaitu Ada Apa Dengan Cinta. Ada Apa Dengan Cinta tu, kalau dulu filem ni membuat orang cakap mencatat fenomena terbesar dekat Malaysia pada 2002, iaitu gandingan Nicola Saputra dan juga Dian Sastrowardoyo. Kali ini diorang datang lagi 2016 setelah 14 tahun. Korang ingat apa, lama gila kot. Time tu zaman-zaman sekolah lagi kan. Sekarang dah 14 tahun, diorang kembali lagi dekat layar Perak dengan Ada Apa Dengan Cinta 2. So filem ni akan ditayangkan di Pawagam nanti. Korang nak tengok apakah kesudahan filem yang last kali dekat airport tu kan? Ni sambungan dia. Tu kalau siapa-siapa yang suka tengok filem cinta lah kan? Korang boleh tengok di Pawagam Berdekatan pada 26 April ni. Lagi berapa hari lah? Besok lah kan? Besok. So filem dia bawa khas dari Jakarta. So korang boleh tengok besok ada gala filem 26 April. Pelakon utama dia Rangga kan. Rangga dan juga Dian akan ada dekat gala filem nanti, okey. So itu antara filem yang akan ditayangkan esok. So korang boleh tempah tiket korang sekarang kalau tak memang confirm penuh. Dan sebenarnya cakap pasal event, semalam juga di Publica sebenarnya ada berlakunya Sounds Good 2. Kalau korang tak pernah pergi Sounds Good 1, diorang telah buat pada 2015. Dan kali ni Sounds Good 2 2016. Antara yang bestnya kali ni, dia adalah free admission concert. Dan dia memang rock gila habis. Siapa yang tak pergi tu memang rugi gila. Sebab banyak performer yang perform. Antaranya ada Ali Aiman, Bill Musa, Kyoto Protocol, Salam Music dan banyak lagi. Dan juga sebenarnya dia ada juga tentang Good Kids Dignity for Children Foundation. Actually sebenarnya konsert ni adalah untuk membangkitkan volunteerism di kalangan anak muda kita melalui so memang nak bagi awareness dekat Malaysian local band pasal platform macam mana untuk promote volunteerism. So korang mana yang terlepas tu, nanti korang boleh check yang mana yang ada hashtag Soundgoods tu. Kyoto Protocol memang awesome gila atas stage, memang rock habis. Bill Musa memang sweet. Apa lagi, Salam memang best gila. So memang sangat-sangat rugi korang yang tak datang kan. Tapi sebenarnya tak boleh nak cakap apa lah, sebab semalam banyak sangat event yang ada dekat KL ni. Ada yang pergi KL Live tengok Bittersweet dengan Hujan. Ada yang pergi MCPA tengok Rock for Freedom. Ada yang petang tu tengok dekat Sunday Live tengok Mek Angku Sin. Siapa lagi? Ada yang tengok Sounds Good. So tak apa, sebab bulan 4 dengan bulan 5 ni memang banyak sangat event. So korang kena pilih mana satu yang korang suka. So kat tadi Fida kongsikan filem, Fida kongsikan tempat yang menarik korang nak hang out dekat Changkat, iaitu No Black Tie, ada Havana. Ada banyak lagi tempat yang Fi tak sebut. Kejap lagi Fi akan sebut kat mana korang nak party sambil dengan muzik dekat KL, okay? So dengarkan dulu antara performance yang perform dekat Sounds Good tu semalam. Okay, tu tadi lagu daripada Valency, Spoiler. So harap you guys semua enjoy hari ni dalam show Canteen bersama dengan Fifi. Tapi sebenarnya banyak lagi Fi nak kongsikan, tapi tak cukup masa hari ni. Dan nak pukul 2 pun, daripada pukul 11.30 sampailah sekarang ni kan. So kepada yang masih belum like Facebook kami, boleh terus
like Facebook My Campus Radio ataupun korang boleh layari website kami di www.mycampusradio.com ataupun korang boleh terus download apps kami di Google Store kalau korang nak dengarkan kami di mana-mana sahaja, ok? So, tu cerita pasal My Campus Radio dan juga kantin. Sebenarnya, setiap hari saya akan bincangkan pelbagai topik. Kalau korang yang baru saja mendengarkan kami, sebenarnya show kantin setiap hari Isnin sampai Jumaat pukul 11.30 pagi hingga pukul 2 petang. So, kita akan kongsikan macam-macam topik, macam-macam info terkini dan juga berita-berita sensasi, especially pasal muzik. Kalau tadi hari ni sebenarnya kita cerita pasal muzik dan party yang ada happening dekat KL. Fida kongsikan antara dia dekat Changkat, so korang kena check it out tempat tu. Okay, antaranya No Black Tie, Reggae Bar, pergi Havana, Risco Pisco Bar. So banyak lagi sebenarnya sepanjang jalan Changkat tu memang happening. Bukan setakat korang boleh tengok DJ spin, tapi korang boleh juga tengok live band perform kat sana, okay? So korang boleh chill, korang boleh lepak, makan, minum dan hang out dengan kawan-kawan. So kalau tadi Fida kongsikan event-event yang berlaku sepanjang Sabtu dan juga Ahad hari tu. So kalau ada yang best lagi, info-info yang korang nak share, korang boleh share dekat Facebook kami di My Campus Radio. Dan juga boleh tweet dekat Twitter My Campus Radio. Sebenarnya banyak yang Fee nak inform pasal event recap ni sebenarnya, tapi tak pernah korang kita borak-borak dekat Facebook. Okay, so besok apa topik kita? Kalau nak tahu topik kita besok, filem Hollywood yang dibuat dekat Malaysia. Filem apa? Hollywood filem made in Malaysia. Korang kena stay tune dengan Campus Radio tomorrow. Kantin seperti biasa pukul 11.30 pagi sampai pukul 2 petang. Okay? So, dengarkan dulu lagu pada Lab The Red, I Know. Hanya di My Campus Radio. Jom berubah bersama. So, rasanya sampai sehari ni je. Okay, kita dah sampai ke penghujung rancangan kantin hari ni. So, Fida kongsikan banyak info dan juga event-event yang telah berlaku antara Sabtu dan juga hari itu. So, any comment korang boleh drop dekat Facebook My Campus Radio ataupun tweet-tweet kami di Twitter. Dan jangan lupa layari terus website kami untuk dengarkan lagu-lagu dan sambil baca blog-blog yang ada kat dalam tu. Dan seperti biasa, lagu last untuk korang semua, The Prodigy, Firestarter, hanya di My Campus Radio.